kita memasuki segmen uh, klinik SPM uh, seperti yang Hani kongsikan awal-awal tadi kita akan berbicara mengenai uh, penyakit uh, CTEV ataupun uh, secara jelasnya uh, congenital talipes uh, Equinovirus Ataupun uh, khalayak lebih uh, Kenali uh, Penyakit ini sebagai uh, Clubfoot uh, Jadi apa itu Clubfoot Ataupun uh, CTEV ini Sebelum pakar menjelaskan Dengan lebih uh, Jelas uh, Kami nak bawakan kepada anda uh, Sedikit gambaran awal Vinkisan lah yang disediakan Mengenai CTEV ini Istilah congenital talipes equinovarus, CTEV atau lebih dikenali sebagai club foot, menggambarkan keadaan telapak kaki bayi yang menekuk ke atas dan ke dalam. Kebiasaannya club foot dapat dikenal pasti ketika seseorang bayi baru dilahirkan. Kelainan pada kaki si bayi boleh melibatkan satu atau kedua-dua belah kaki bergantung kepada jenis dan gambaran. Terdapat beberapa teori yang boleh menjadi faktor kepada berlakunya club foot, antaranya termasuklah kelainan pada saraf dan otot. Selain itu kedudukan kaki bayi yang terhad semasa di dalam rahim ketika kandungan juga antara penyebab yang dikenal pasti. Ada perihal itu penyebab ni adalah uh, yang disertai dengan uh, sindrom. Okay, ada beberapa sindrom kanak-kanak uh, yang salah satu uh, uh, features dia, salah satu ciri-cirinya ialah clubfoot uh, dan uh, An, penyebab yang selainnya adalah disebabkan oleh uh, disebabkan kedudukan di dalam rahim hmm. okay. kalau kita tahu di dalam uh, bila bab, baby yang uh, semasa dalam kandungan ni hmm. uh, contohnya dalam ruang uh, rahim yang sempit uh, especially anak pertama hmm. uh, disebabkan kedudukan yang tidak normal itu sehingga dia menyebabkan keduduk, uh, bentuk kaki pun menjadi tidak normal Hmm. tapi penyebab uh, ataupun dalam uh, dalam keadaan yang lebih kerap uh, kita majoritinya club food kita tidak tahu uh, penyebab dia okey dan kanak-kanak tersebut normal maksudnya anggota lain semuanya normal kecuali kaki sahaja yang tidak normal. Peratusan kes melibatkan bayi yang mengalami club food boleh dikatakan antara nisbah satu dalam seribu orang. Terbaru, kru Selamat Pagi Malaysia berkesempatan melihat sendiri proses rawatan dan kaedah yang digunakan bagi proses rawatan club food di Pusat Perubatan Gleneagles, Kuala Lumpur terdapat pelbagai penyelesaian yang boleh diambil kira bagi merawat club foot pada kaki si bayi tanpa perlu melalui sebarang bentuk proses pembedahan. Syarat utama bagi menjalani proses rawatan club foot adalah dengan mengenal pasti punca utama. Seterusnya, pihak pakar akan memberi penjelasan sebelum sisi rawatan dijalankan. Bila ada penyebab yang menyebabkan kaki cacat seperti itu, doktor mesti merawat punca utama kenapa uh, dia dapat di kaki tersebut cacalnya a sebagai contoh kalau disebabkan oleh saraf okey kita akan rujuk kepada pakar saraf ataupun pakar bedah saraf untuk merawat penyebab utama tersebut jadi kalau kita lakukan juga rawatan simen tanpa kita merawat punca kenapa dia mendapat kecederaan tersebut dia tidak berkesan jadi kalau ada penyebab kita akan rawat penyebab tersebut dulu sebab setelah dirawat penyebab tersebut peluang untuk kaki tersebut menjadi lebih normal adalah lebih baik proses bermula seawal usia bayi 3 ke 4 minggu bagi memudahkan proses rawatan dan dijangka mengambil masa sehingga 3 dan 4 tahun bagi satu-satu proses selamat Okey, itu gambaran okay. awal dan. Hmm. Uh orang nak dengar lagi apa yang doktor kongsikan jadi kita bawa doktor ke studio. <Gun> ya, kita bawa aa, doktor ke studio untuk uh -huh. membawa lebih, lebih banyak lagi kupasannya dengan uh -huh. lebih jelas. Aaa, jadi, um, kita perkenalkan uh, bersama dengan kita Dr. Abdul Razak Muhammad pakar ortopedik pediatrik uh, Glendugals -Glendugals Lumpur Bersama dengan kita bercakap tentang CT um. atau temu kaki bengkok ini. Uh -huh. Assalamualaikum selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Terima kasih. timahnya doktor dah, hmm, dah, dah dah bagi, bagi tahu dah. tadi dalam video tadi kita pun dah dengar dengan jelas eh uh, cumanya okay. hari ini kita lebih sedikit terperinci uh, terutamanya mengenai ialah apa yang doktor bawa hari ini mm. untuk penyakit CTEV ni doktor. silakan kan? Yeah, ya, mungkin saya uh, lebih mudah untuk kita mm. faham okay. kalau kita ada model semacam mm. uh -huh. ni eh? mm -mm. Kalau boleh close up. So mm. sebenarnya tidak, tidak tidak sukar untuk mengenal pasti uh, pesakit ataupun baby yang ada mm -hmm. CTEV ni sebab dia agak jelas. Mm -mm. Okey. Uh, apa yang berlaku? Saya ambil contoh Mm -hmm. Ini adalah kaki kanan ya. Eh. Mm -hmm. Okey, kita nampak memang kaki dia masuk ke dalam, mm -hmm. dia ke bawah dan ke dalam. Jadi mm -hmm. memang agak agak mm -hmm. jelas. Mm -hmm. Club foot itu sendiri, uh, Club itu bermaksud uh, kalau kita ingat uh, apa uh, batang kayu golf. Kayu golf mm -hmm. ah. So dia seolah-olah macam batang kayu golf. Ah. Ah. Sebab tu dipanggil uh, club, club foot lah. Mm -hmm. So apa yang berlaku uh, uh, kedudukan kaki ini seperti ini tidak boleh di Uh, betulkan secara uh, apa ni kita tidak boleh betulkan secara mudahlah tetapi perlukan rawatan. Mm -hmm. Ada juga kondisi ataupun keadaan di mana uh, baby ataupun bayi lahir dalam kedudukan yang macam ini tetapi kita mudah betulkan yang itu mungkin disebabkan mm -hmm kedudukan saja di dalam oh, rahim ah uh, ya masa lahir uh -huh. disebabkan kedudukan baby dalam rahim ya eh. hmm. uh, yang itu kita panggil postural uh -huh. yang itu tidak memerlukan rawatan yang lebih spesifik lah. okay. sebab kita dengan mudah boleh betulkan boleh okay. uh, betul macam tu uh, je. ada juga yang macam uh -huh. itu juga eh. uh, so, tapi yang ini bila kita katalah ibu bapa kan bila uh -huh. nampak anak uh, anak dia lahir uh -huh. uh, dia nampak uh, kaki bengkok macam ni tetapi uh -huh. bila dicuba dibetulkan tak boleh jadi itu adalah sebenarnya condition platform. Okey. Ada mungkin setengah ibu bapa dia menggunakan kaedah macam okey dia cuba urut dulu. konon-konon boleh dapatlah dapatlah kereduhan yang betul. Buat sendiri dulu tak wujud. Wasni macam dia ada kita buat tu ada tak macam menyebabkan kesakitan pada bayi tersebut ataupun macam mana kesannya. Saya rasa ya mungkin boleh juga menyebabkan kesakitan sebab kalau teorinialah kan kalau dari segi perubatan eh kita dengan rawatan yang kita lakukan sekarang ni dia secara perlahan-lahan jadi rawatan CTEV atau club food ini apa yang dilakukan secara lebih meluas sekarang lah, bukan setakat di Malaysia kita pun belajar daripada luar negara dia lebih kepada rawatan manipulasi kita manipulate macam juga urut lah, tapi mungkin dengan kaedah yang tertentu, kita manipulate sedikit demi sedikit ok, secara basically seminggu sekali. Oh, mm -hmm. pesakit datang seminggu sekali bawa anak dia. Mm -hmm. Kita manipulate beberapa minit, kemudian diikuti dengan dalam tadi kita nampak dalam juga. visual tadi dalam mm -hmm. kita gunakan semen. Mm -hmm. uh, semen yang kita biasa guna untuk kepatahan tulang. Mm -hmm. Selalu mm -hmm. ya. kita guna semen dan kemudian kita Uh, jumpa lagi pesakit setiap minggu. Okey, mm -hmm. secara secara kasanya, secara averagenya kita dapat betulkan mungkin antara lima minggu mm -hmm. ke sepuluh minggu, ataupun lima ke sepuluh kali. Uh, ia, ia tak oh. mau memerlukan pemudahan. Okey, um, kalaupun ia memerlukan pemudahan, dia hanya memerlukan pemudahan yang minor, sangat oh. minor. Di mana kita potong. Okey, setelah bahagian depan, okey, saya mm -hmm. bagi contoh yang ini yang pertama, okay, uh, ha. di ha. minggu pertama. Mm -hmm. Setelah beberapa kali, mungkin uh, keadaan kaki itu sudah Uh, agak hampir normal. Uh -huh. uh, jadi final ataupun yang last kali itu kita mungkin majoritilah lah, 75% uh -huh. pesakit baby. Kalau kita nak dapatkan uh, apa tu pembetulan ataupun correction yang uh, lengkap, kita perlukan pemotongan uh, urat keting. Uh -huh. Urat keting ni belakang ni, urat, uh. Uh, ataupun dalam bahasa medicalnya tendon Achilles. Uh -huh. uh, kita potong uh, tendon tu dan oh, kita du. dapat betulkan. Oh. Uh, kemudian kita sambung dengan simen, of course kita buat dengan dengan ni lah dengan bius. Segi jauh lagi. Tapi baga bagaimanapun pemirsa tu hanya uh -huh. sedikit saja. Oh. Jadi bila dah potong tu dia boleh betulkan dan kita sambung simen untuk 3 minggu dan mm -hmm. apabila semuanya sudah mm -hmm. sudah uh, apa dah, dah betul kita mm -hmm. maintain dengan. Pemakaian kasut lah Tapi Malang ni saya si tak bawa uh, Kasut, kasut yang Oh yang ada kasut kan. air Ada kasut pas ya Ya kasut Wah ok, okay. Baik. Baik. baik Cumanya saya hmm. nak tahu Kadang-kadang uh, ibu bapa Baru yang Mungkin melahirkan Anak hmm. pertama Kadang-kadang kita tak tahu uh, Struktur hmm. bayi Yang normal Dengan yang tak normal Dan sebab bila dah lahir ni Kadang-kadang kita baluk Kita bedong, Kita mandi hmm. Kita tak tengok Jadi bila dah lama Baru kita perasan Jadi saya nak tahu Seawal mana elok dirawat Atau selewat mana Yang mempunyai kesan yang susah Macam saya kata tadi Tak Sebenarnya tak sukar Untuk tahu kaki CTEV ni sebab mm -hmm. dia kalau keluar-keluar memang nampak bentuk memang macam nampak ni. nampak eh? oh. ha, jadi kebanyakan uh, ibu bapa dia akan terus rasa risau Risaul. kenapa mm -hmm. bentuk anak uh, bentuk kaki anak saya jadi mm -hmm. bengkok macam ni dan kebanyakan mm -hmm. mereka akan membawa terus kepada bawa anak-anak mm -hmm. mereka ke mm -hmm. mm -hmm. oh bapa. ni kasut tu eh tadi tadi tu oh, tak, tak. Ah, Ini tu nampak ini nampak adalah gambar beberapa strap. gambar mm -hmm. contoh pesakit saya yang telah Uh, entari, rawatan. rawatan. Ini pesakit uh, lain. Ini dah lengkap uh, rawatan. Okay. Uh, saya tak tahu mungkin ada gambar-gambar uh -huh. gambar kasut ni uh. setelah habis rawatan ni. Uh. Uh -huh. Tadi nampak dia ada strap warna biru. Yeah. So kalau uh, kita so tengok uh -huh. daripada kaki yang bengkok tu ya, daripada gambar awal kita nampak dia sekarang dah menyerupai kaki yang uh, normal. Nampak. Okay. Uh, ini adalah gambar yang awal. Oh. Okay. Uh, ini maksudnya ibu bapa masa ini masa adalah dahil, gambar bayi semasa dia uh, dilahirkan. Kalau tak uh, silap saya dalam masa seminggu lah. Kalau tengok macam ni memang dah boleh rujuk lah. Ah uh, yes. Uh. Tapi biasa doktor pun akan nampak sebenarnya. Dia nampak mana? dia akan rujuk kepada ha. pakar ortopedik ha, itu kasut, kasut. Uh. So kita mulakan rawatan seawal beberapa so, hari pun sudah mulai oh, dimulakan okay. sebenarnya. Uh -huh. Jadi kita selalunya benarkanlah untuk ibu bapa bermain dulu dengan anak kan hmm. kita hmm. suka uh, ni kan. Oh ni kata kaedah oh, ini yang simetrik. Kan. Okey, ada yang sebelah kaki dia ada juga yang dua-dua oh, kaki. Um, ikut statistik 50% berlaku sebelah dan 50% lagi boleh oh. berlaku juga oh. kedua-dua belah. Oh, ni kasut Okey, bila dah besar ha, sikit, ha, ah, ini sikit ah, lah. Hai. Ini adalah oh, salah seorang pesak pesakit saya lah. Baik, baik. Dan um, kita nak tahu juga, eh, tadi Tok Tok ada menyebut juga melusi visual antara faktor-faktor. Mm -hmm. Jadi kita nak bagi penjelasan lanjut sebab ada adakah berkaitan dengan genetik atau hmm. ataupun beş. macam mana sebenarnya? Eh? Okey, mm -hmm. macam cakap tadi, uh, punca utama, kebanyakan kaki club ni punca utamanya kita tidak tahu. Banyak kajian yang dilakukan, dia hanya berdasarkan teori lah. mungkin ada satu teori yang lebih kuat. Tapi tidak Uh, tidak ada kata orang penyebab utama mm. uh, dan uh, di apa uh, tu uh, kasut i uh, mean uh, kaki clubfoot ini juga boleh disebabkan oleh penyakit tertentu mm. contohnya uh, ada penyakit neuromuscular cerebral palsy ya okay. yeah. yeah, yang mana dia ada masalah Uh, tulang belakang dan saraf. Uh -huh. uh, jadi semakin lama kaki dia semakin uh, uh -huh. membengkuk oh. disebabkan oh. oleh perkembangan saraf dan otot yang tidak uh -huh. uh, tidak seimbang. Uh -huh. Yang kecacatan yang itu mungkin berlaku apabila kanak-kanak sudah besar sedikit lah, mm -hmm. ataupun dah, uh, ada yang sudah mula berjalan dan tiba-tiba mm -hmm. kaki dia mula membengkuk. Oh. Dan ada sebab-sebab ada lain juga contohnya macam kecederaan otak yang berlaku kepada kanak-kanak mm -hmm. eh. contohnya macam uh, infeksi, eh, jangkitan yeah. kuman, okay. uh, kecederaan kepala semasa eksiden eh, mm -hmm. menyebabkan mereka jadi spastik. Mm -hmm. uh, jadi bila jadi spastik, ototnya, mm. menyebabkan otot kaki lah, contohnya, tidak tidak balance atau tidak seimbang. Jadi mana yang kuat tu ditarik. Jadi a yang biasa kita nampak ialah yang masuk ke dalam. Itu juga dipanggil club Tapi macam hari ni yang kita lebih bincang ni lebih kepada yang baru yang lahir. Yang lahir. Lahir. Biasa yang lahir apabila diberi rawatan dengan baik berapa lama masa yang boleh jadi normal balik kaki. Okey. Macam cakap tadi secara kasar ataupun secara averagenya antara 5 ke 10 kali. Bergantung kepada 5 ke 10 kali rawatan. Yes. Okey. Yang maksudnya pesakit datang dan uh -huh. kita ulang pemakaian okay. apa tu uh, simen tadi uh -huh. okay. so itu secara average lah bergantung kepada uh, jenis uh, severity uh -huh. lah ataupun uh -huh. tahap seriusnya, seriusnya. bentuk yeah. tu ada yang okay. mungkin tak teruk sangat jadi dia cepat sikit uh -huh. masuk okay. and then Uh, selepas uh, apa ni kaki dah betul kita mm -hmm. cakap maintain mm -hmm. dengan kasut tu mm -hmm. okey pemakaian kasut tu kita pakaikan uh, secara full time mesti mm -hmm. 24 jam sehari buka mm -hmm. hanya bila time untuk mandi, mandi. Oh. eh dan kita pakai balik selama 3 bulan mm -hmm. jadi selepas 3 bulan okey Uh, kaki masih cantik masih normal uh, kita bagi tahu mak bapak okey boleh pakai malam saja oh. uh, jadi selebihnya masa tu baby mungkin dah besar dah mula nak berangkat, ya, berjalan ya. kan uh, uh. Uh, jadi dia buat pakai masa time malam sajalah jadi siang hmm. dia boleh guna kaki untuk untuk, hmm, untuk berjalan apa, -apa berjalan. semua uh, hmm. jadi pemakaian kasut tu kalau boleh sedelok sehingga umur 4 tahun 4 pakai tahun. waktu malam saja hmm. untuk memastikan yang kecacatan itu tak berulang. Okey, andai kata uh, seseorang itu macam mungkin takut nak tampil, mungkin disebabkan kos dan sebagainya kan, takut kan. Um, jadi kalau tidak dirawat, apa um, perkara yang berkaitan yang sangkut-paut tu yang boleh terjadi kepada akan anak itu? Kaki yang tidak dirawat, sudah tentu kecacatan itu akan kekal, kekal sehingga, sehingga hmm. budak mula berjalan yeah. dan sehingga dewasa kan. Jadi kita berjalan dengan kaki yang tidak normal. Lah. Secara mm. mekaniknya, lama-lama, mm -hmm. uh, okay, satu, dia akan ada isu Kosmetik sana, lah. uh -huh. kaki tak cantik, eh? uh -huh. mungkin akan menyebabkan perasaan segan dan malu kepada uh -huh. kanak-kanak tersebut. Uh -huh. Kemudian dia juga menyebabkan kesakitan yang berpanjangan, lah. uh -huh. dan disebabkan oleh bentuk yang tidak normal. Jadi tekanan pada kaki semasa berjalan tu berbeza, jadi akan menyebabkan ulcer dan sebagainya. Yeah. Lah. Uh -huh. uh. Okey, baik. Dan uh, kita tahu oh. kita okay, doktor ortopedik uh, pediatrik. Yeah. Tapi anda kata orang ni dah dewasa, dia lah mungkin dulu tak tak masa kecil-kecil tak ada kesedaran yes. ni apa, apa. Jadi boleh dirawat ke bila dah dewasa Okey, uh, rawatannya mungkin lebih kompleks. Mm -hmm. uh, mungkin kita dah tak boleh lah. guna cara yang pakai mm -hmm. simen, simen tu dan ya, eh? uh, pakai kasut macam tu tak boleh. Jadi lah. mungkin uh, cara rawatan kena lebih kompleks dan lebih sophisticated mungkin mm -hmm. kena pembedahan dan juga mungkin pemakaian implan dan apa alat-alatan yang yang boleh teknikal tapi boleh boleh dirawat. Insya-Allah boleh di. Cuma saya nak tahu apabila contohnya kalau dia dekat bayi dah dirawat, dah kembali normal, ada kemungkinan boleh terjadi lagi CTEV ke? Okey, masa saya cakap tadi risiko untuk jadi balik itu ikut kajian dia sehingga umur 4 tahun. Sehingga umur 4 tahun je. Yes, maksudnya ini mengikut kajian Jadi kenapa sebab lepas 4 tahun Kanak-kanak berjalan lebih matang, mm -hmm. lebih normal mm -hmm. dan mereka lebih aktif. Yeah. Jadi bila penggunaan kaki itu lebih kerap, oh, jadi risiko nak jadi balik itu dia agak berkurangan lah. Agak minimal. Mm. Sebaik lah. dia dah mula guna dia kaki, mula ya. Biasanya. Sebab tu kita sarankan kepada ibu bapa pemakaian kasut dari yang special. Hmm, kita pakai sehingga 4 tahun. Okay. waktu malam saja. Baik baik baik. Okay. Jadi tu dia. Ya. Jadi Sini dinasihatkan kepada semua anak-anak <laughs> uh -huh. bayi dan apa um, usia bayi tu bila nampak ada kaki cebengkok je ce, kena segera mm -hmm. tunggu -tunggu lah Jangan mm tunggu-tunggulah -hmm. sebab kurang-kurangnya bila dia dah masa peringkat nak boleh berjalan mm -hmm. tu betul, betul, dia betul. boleh yeah. jalan secara yeah. normal yeah. Ya. Yeah. Okay. Terima kasih banyak-banyak doktor. Okay, terima kasih banyak-banyak okay. studio sebab -banyak kita okay. hari ini dan satu info yang sangat baik untuk sama-sama kita okay. faham dan juga iyalah okay. kalau dirawat di peringkat okay. awal oh ada Okey, ada program ni? Uh, ini bukan program, uh -huh. uh, cuma uh, ada sebuah kumpulan apa ni, kita panggil support group pungkul. Ah, ha, bagus, bagus ni, bagus ni. Sebab ni ibu bapa dengan anak-anak okay, yang club food, dia orang telah uh -huh. uh, dia. buat uh, satu grup lah. Uh -huh. Jadi, uh, dia orang Malaysia. boleh lawat laman uh, sesawang uh, clubfoodmalaysia.com.my uh, uh -huh. Uh, di mana dia orang boleh mungkin bertanya uh, antara satu sama lain tentang eh, pengalaman masing-masing. Oh, ada World Club yes, Food Day? Yes, uh, World Club Food Day iaitu sebenarnya uh, World Club Food Day ini pada oh. 3, 3 Jun setiap tahun. 3 Jun setiap tahun ini sebenarnya ialah hari lahir kepada doktor pakar ortopedik yang oh. device ataupun yang uh, cipta uh, ataupun yang memulakan ya, uh, kan, lah. rawatan inilah. Oh, ah doktor Pon Sati dia. Doktor Pon Sati. Yes oh, dia dia doktor Marycare. Okey baik baik. Terima kasih banyak-banyak doktor. -banyak, banyak -banyak, banyak -banyak, Terima kasih banyak-banyak sebab banyak banyak kita banyak pada hari ini diharapkan uh, ya kita semua peka dengan apa yang telah pun doktor katakan mengenai CTEV. Betul.